Bahasa dia yang dicapu sih deh. Nang. Oh, asal lagi lah. Ini kamu. Unar ngoh, unar ngoh. Or tong bus kan dia orang. Dah tong kaleru. Ready, 1, 2, 3, action. Ya. Ha. Nih setelah ni karena ngoh, boleh pilih. Mana si pilih telah ni malah, neng boleh pilih telah si, tapi engkau, engkau arah yang tu ni pilih telah si deh. Neng rokok cang di, hai hai engkau. Dodo kuning aku niya, sengse. Do, karena tak boleh pilih telah do. Pilih telah boleh bin saka, ah. Milih saka harus baik. Bin saka ikan do. Bin saka wa tau karun telah ning yang tadi. Ode. Neng amtu ni bo bin saka je da. Yang ni thani khono. Ye amtu nyu. Amtu neng tau yang tin ro khosak le. Yang ni khek ya gra te khek. Ai to la khik lai hori bona. Yang to la khik lai hori do. Ai ro hori. Aing ri hor bana. Yang ro hor tamun ji do. Aing kla chang le. Aing kla chang ka. Ba bon su suprak da pro nang suprak da pro. Bisa khaje he pro aing ti jai sima sakne te he de ba. Hi. Da. Bri. Da. Da ma. Ready ready. Ready. Ready, 1, 2, 3. Enggak ada apa hanya pun enggak ada. Am narik tuan dia. Tidak mungkin kita tahu sah kasih karena sah kasih dia enggak sah kasih seberang dia. Total shape dia. Total shape sih tu laju. Enggak tahu dah. Laju laju dari bah hari bah laju enggak itu. Do laju laju enggak itu laju ha. Lacha, lacha ni. Tahu masa lacha. Tak tersihir tu. Ready. Lacha ni tu, tak tersihir ni. 1, 2, 3. Lacha, lacha. Hari, hari. Lacha, lacha. Hei, begini. Ya, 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 ya. Hei, hei, ini kisah yang tu. Tunggu ni. Saja kau, mah. Kunjuk kau. Inka. Tunggu ni. Nor pai korang kepet di kisah ke bos dana mana? Wuih, nor pura diri tu, asik nilai diri diri tu, tulang orang kan like ya. Orang ke cara ni, bokor orang punya, hanya engkau kelihatan tu, cinta kelihatan ni. Neng dah orang hai engkau mai? Ya macam tu, ya macam nasi, ya macam kelihatan orang kelihatan sih, dah hebat ba. Ready? Dah bokor, engkau kelihatan ni ba? Semai, ready?
1 2 3 action ready safety tata safety I call have a great nyako neng ta sharan thala eh okul tinya rula neng te sagar de eng te sane eng te sane khasi gne theba simi sire phema ble ar speed khair gla de ba je speed hai ga speed hai ke solo khair pa ta rula khabar phai dine kisa yaran te ne rde ri rula Uy, tindi. Eh, apa kira nasi le? Asik ada. Ya perlu bokrom di karang tuh bokrom. Yang ting sih, am tingnya. Perisangnya. Apa bisa? Neng daro? Teh masuk tong bas baji bas baji. Angle bas sama liya. Nih, om sakit nih ta. Semuanya. Kau yang guest nama bas sama liya. Oh, kau aja yang itu. Ya teh, hey, guest berapa ramli? Ya teh, ini ya teh. Dah, hah. Dah, karang. Ready. Ready. 1 2 3 action. Like. Ora, don't touch it. Karena ro ro jeung do. Eng ten neung. Bisa eng tene yara yara la tu jeung di. Neung seung ma seom se. Oh bas ba di ba eng ke ma se dong do re. Yam de sae. Ang bas ma li ya. Eng eng tong ta. Smai bo yang guess bo. Dotra maru suka ni. Nye. Lagi like kan kita baru orang like ya. Dah. Enggak buk ngerokok tadi. Dah. Ready. Karena rokok ini kelas di. Tunggu deh, ada neng lori tunggu hanya. Nong panik tabu. Ini rokok deh. Mana sih dah. Ready. Dah. Bokor rom. Ready. 1 2 3 action 수풍디 앵스 노에 에 좀 막 어른 레코드 나시네 쳐셨냐 봐 또 이제 또 가 레디 1 2 3 엄마 따봤어 수포 예 따봤어 때 풍선을 리나 하네 그 라이크네 하게 장이네 지 맞다 맞다 따봤어 리 바스 얘는 따봤어 리 여러분 빌래 아바 한 지안 돼 이제 좀 Dodong kare di karang dok jong de. Ni ha. Ning ping kane di ba. Yan di sak sidik ya, yan te dak dangan. Yan ge som. Do rokol ne, karang dok ge la ko. Karang dok de ya ro. Heh, ning la jak si. Bisa ng de. Gas bas di ba setai masalah sa. Ning ya. Gas lo ni tetang ta. Gas hung le gen. Bas di ba o ma da bisa ang la bas mang la to tar marang tu isi kar pikir kisa. Ning ta do. Do kare de. Heh. 1 2 3 action. Hei gas bas. Nggak ada, tau kelasnya nih. Tuh iri pagi dah, kok bisa? No, tuh nya rui. Bos, apa kenapa kan ini? No. Tau kelasnya bo. Dah tiket tuh iri pagi nih. Aku tiket tuh iri, tau nggak dah? Do, kelas gini, kelas gini, kelas pecah aja. Ready. 1 2 3 Bas ni. Bas ni. Nih bas dah ni cedah. Yang tuh ni. Dah dah tuh si kisar kiri, nih. Ready 1 2 3 Action. Tuh si kisar pagi dah bisa tuh itu. Omor yes, dah. Ya, tak mungkin. Engkau angkang malah tak bisa nak kena tang sidi ini cari. Kamu ka, do tak sih pilih? Oh tuh nyok. Tak bisa, red. Kamu kade satu. Angkang masih pun cerita. Yes, masa itu sih ni. Do. Yes, masa. Jadi, 1 2 3 Do. Do. Do ha. Tawari, tawari. Do. Tak muni lah, ayat hari semuanya. Muni ya le, nak setam ni lah, yuk ha. Ah, itu tuan jangan share dia lagi lah. Ayah. Yo, harus kamera. Ready? Hmm. Dah. Dah, cuba yang sendiri. Dah, cuba ngeri. Korang original siapa? Dah, dah. Ngeri om lah cari tu. Tang nak tangsa. Baik tang, mana boleh? Ready? Boleh tang. Ready? Ready? 1 2 3 Action. Mak, dah bisa pergi tui-tui. Tui-tui. Mak, dah bisa. Apa rugi? Enggak. Mak, tak cedeng ke. Mak, tak mahu. Tak kezan, dah baca. Tak ni, mak. Tak mungkin tak yang tak. Tak mahu yang tak mahu. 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 Tak mahu Dah tak bok lah, tengah cerita neng, okay? Hmm, dari bok, hebat sih neng. Tahu hek ban kerok, bok kerok.
Iya, yang terakhir nung pasir tang seberang ini masa tang lari ketinu ka. Nih nih hai tebang nasi gue. Ah tang sih hendi. Ready. Angkana belasa. Nih ha tang di. 1 2 3 cumde cumde. Ready 1 2 3 action. Hit. Tang badin ke? Ang tangka. Tang pai sing ora suwi ta bo. Nai tong lai ka. Oke. Tadi engo zamro lai tong lai yo. Engki amo guess ba shumai bro yar khala jak. Ready, action.